You touch, you go. Itu amaran keras Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq kepada guru dan petugas sekolah yang melakukan gangguan seksual terhadap pelajar, sekaligus menggambarkan mereka yang terlibat tidak akan terlepas daripada tindakan tegas termasuk dipecat. Ini semua untuk semua. Maknanya kita nak sebut mesej kita cukup jelas dan tegas. You touch, you go. Tak kira lah, maknanya kadang-kadang anak murid ini bukannya dia diganggu di sekolah, dia diganggu di rumah. Tapi datang ke sekolah dan mengalami simptom kemurungan dan sebagainya. Sebab itu kita tegaskan you touch, you go tu maksudnya adalah untuk mereka yang menjadi ataupun yang melakukan keganasan ataupun kesalahan jenayah seksual ini. So you touch, you go, masuk jail. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Konvensyen Kebangsaan mengenai Perlindungan Murid daripada Eksploitasi Seksual di Shah Alam, Selangor. Katanya isu gangguan seksual amat dekat dengan dirinya kerana beliau sendiri berpengalaman menjadi aktivis mengendalikan kes berkenaan. Tegas beliau, peringatan itu perlu benar-benar disampaikan secara jelas dalam kalangan guru bagi memastikan sekolah sentiasa menjadi tempat yang selamat untuk murid. Tambahnya, komitmen dilihat menerusi program sekolah selamat yang turut mewujudkan garis panduan khas serta bagi menambah guru kaunseling untuk berdepan kes gangguan seksual serta melindungi murid keperluan khas. Pada masa sama, guru juga katanya perlu berani membuat laporan sekiranya terdapat kes gangguan seksual di sekolah.